ambil setengah ikut ayam, direbus, halia dan bawang putih. Okey, bila dah mendidih, kita masukkan sedikit aja cube ayam ya, sikit aja. Setengah sudu oyster sauce. Satu sudu setengah kicap manis dan satu sudu madu. Nasi goreng dia kita perlukan 2 biji bawang putih, 4 biji bawang merah dan 4 sudu lada yang dah di blend dan 4 mangkuk nasi. Ya, hingga dia masak. Jadi bawang sebagai dia betul-betul masak. Nanti baru kita masukkan garam dengan sedikit cube ayam. Goreng sekejap lah sebab ayam ni dah masak. Okay, sekarang kita nak tumis bahan-bahan untuk buat sos belada dia. Dan cili, cili blend tu. Jadi kan ada balance yang perap tu kan? Yang bahan perapan balance tu kita masukkan dalam ni. Masukkan chili sauce. Ini tomato sauce.
Masukkan tomato sauce dan chili sauce. Sesenduk kecil air rebusan ayam tadi.